que no son de Alaska. ¡Camascari! ¡Hola, guía! ¡Ya, qué! ¡Ah, qué! ¡Son muy aguillas! Tengo más, cuidado, que tengo menos barrio. La cataña. ¡Ah, para, para! La de la cámara es más, ¿tienes? Mago. ¿Y tú más? ¿Le aquí? ¿Le aquí? ¿Le aquí? Setelah menghilangkan diri hampir 2 tahun, penduduk Kuala Nerus Terengganu percaya buaya tembaga yang pernah mereka panggil dengan gelaran Mamat muncul kembali ketika ditemui di lombong tinggal di kampung Tepuh Kuala Nerus sekitar 2016. Buaya itu hanyalah sepanjang kira-kira 1 meter. Kini buaya yang dianggar berusia 5 tahun itu membesar hampir 3 meter. Dah kena online, kena beli. Apalagi ambil aja. Sementara itu, penduduk kampung juga merayu pihak berkenaan agar membiarkan ya, itu gambar itu Mamat ya. Tak berani nak pergi dekat ya, Mamat. Tengok ni. Oh, wah, akbar. Ya Allah, mama. Oh, ya kau. Oh, ya kau. Oh, ya kau.